Nama Muhammad Lasin bin Burhan. Saya Nur Syam. Nama Aun. Saya Rizal. Nama saya Nur Al-Hayati binti Muhammad Saleh. Nama saya Muhammad Nizar Adha. Nama saya Nur Afifah binti Ramli. Nama saya Siti Fatihah binti Muhammad Mahir. Dia orang sangat peramah, baik, santun. Peramah, tak sombong. Dia ambil bedak juga kat rakyat kan. Dia ni YB yang bagus. Dia setiap minggu turun padang. Sebab tu dia selalu breakfast dengan semua orang lah. Berikan kemudahan kepada orang awam. Kemudahan pun semua ada lah kat sini. Dia seorang yang very friendly. Dia seorang yang dinamis. Lebih-lebih lagi kalau kita anak-anak muda ni dapat duduk sembang bersama dia, menceritakan dan kongsi tentang idea-idea baru. Beliau sangat suka. We delivered the economic development, we delivered the peaceful community in Malaysia, and we delivered the best for the country. Datang 3 orang yang lu nampak.